Okay, example 4. A. Okay, evaluate the limit of 5x minus 2 as x approaches 3. So kita just masukkan nilai 3 ke dalam x. So dia akan jadi limit of x approaches 3, 5. So, gantilah terus. So 5 times 3 minus 2, which is equal to 15 minus 2, which is 13. Okay, boleh? Boleh. Boleh. Okay, okay, back. Okay, jadi sedikit imbas kembali dari hari Khamis hari itu. Kalau soalan berkaitan dengan limit, kita try dulu masukkan nilai x ke dalam dia punya function dan kita kira-kira-kira. Kalau dapat nilai sesuatu nilai, maka betul lah kita punya substitution tu. Kalau kita dapat 0 over 0 ataupun infinity over infinity, iaitu kita tak boleh teruskan. Maksudnya kita kena modify dulu lah. Okay. Itu yang daripada sebelum ni lah. Jadi kita nak tengok dulu example 4 ni. Untuk habiskan sahajalah sebenarnya apa yang ada dalam dalam note tu. So yang kedua. Okay, yang ini kita nak substitution juga ke? Koyum, macam mana nak buat soalan ni? Saya masa. Soalan B. B. Ganti dah. Okey, gantikan. So dia akan jadi 1 over 4 plus 1. So dia akan jadi 1 over 5. Okey, yang ke C. Okay, yang ke C, kalau kita gantikan nilai, okay, ini our first guess lah. So, kalau kita gantikan nilai dengan negatif 1. Okay, gantikan nilai dengan negatif 1, so yang akan dapat apa kat atas ni? Maksudnya kita gantikan tu secara spontan sahajalah. So, negatif 1, square, tolak 1, per dengan negatif 1, tambah 1. So, apa masalah yang akan timbul sekarang ni kalau kita ganti dengan negatif 1? 0.0. 0.0? 0.0. So bila ada masalah macam tu, kita kena modify dia lah. Jadi kita tulis balik x approaches negative 1. So x square tolak 1 tu, x square tolak 1 tu kita boleh tulis sebagai apa? Kita boleh Factorize. Jadi bila factorize, dia akan jadi apa? X tambah 1, x tolak 1. Okay, x tambah 1 dengan x tolak 1 tu kat atas. Okay, kat bawah dia kekal x tambah 1. Kenapa kita nak factorize dia? Sebab kita nak tak nak dia jadi kosong per kosong. So kita akan factorize, dan bila you nampak nanti satu ke apa ni, keterujaan yang mana kita boleh potong lah x plus 1 tu. So tinggallah x minus 1 sahaja. So dia akan jadi x approaches negative 1 of x minus 1 only. So gantilah. Kat sini dah boleh gantikan. So negative 1 minus 1, which gives you minus 2. Okey, dan yang D. Okey, sama juga kalau kita gantikan. Oh tak, okey, kita cuba ganti dulu. So kalau gantikan, dia dapat apa kat atas? Gantikan x kosong dekat atas dapat apa? Set kosong tambah 4, kira kat bawah kosong tolak 1. So atas akan jadi 2, kat bawah akan jadi negatif 1. So negatif 2 lah. Okey, cuma diingatkan, bila kita buat substitution, jangan awak skip step yang ini. Nampak tak ni? Step yang masuk nilai ni. Macam yang ini, yang ini, yang itu. Okay, step-step untuk substitution jangan awak langkah. Maksudnya kena ada step ini and then baru kira dapat jawapan dia. Itu ada markah dalam PSPM. Jangan skip step tu lah. Okay? So, itu soalan example 4. Oh, kat sini betul kan dia ada typo. Kat sini sepatutnya 1. Eh, 1. Typo kat atas ni dah betul dah. Mana tadi? Di sini dah betul. Cuma dia typo kat sini.
Okey. Okey, next. Okey, sekarang kita pergi lagi example 4. So, dah bolehlah teruskan soalan yang seterusnya. Okey, factorize. So, yang ini saya just baca lah kat sini juga dia dah ada. So, sama macam tadi lah kita tengok soalan tu. Kalau kita masukkan dalam function tu, dia punya limit dia jadi kosong per kosong lah. Yang ni adalah indeterminate lah. So, kita kena modify. Indeterminate form. So, kita kena modify dan kita dapati, oh, dia hanyalah factorization. So, kita split kepada dua factor. And then, kita cancel out x minus 2. Kita tinggalkan x plus 2 sahaja. Jadi saya rasa you dah faham lah kot. Sama macam tadi lah. Okay. Okay, yang sini sama juga. Kalau kita masukkan direct, dia akan jadi 2 cubed minus 8 divided by 2 square minus 4, which finally gives you 0 over 0, which we don't want. So, kita kena modify dia. Cuma, bila kita nak modify dia, x kuasa 3 minus 8, ni kita kena fikirkan factor. Dalam kuliah pun awak dah belajar macam mana kita nak factorize x kuasa 3 tolak 8. Nak senang guna calculator lah untuk first factor. Awak just gunakan calculator type saja A, B, C, D. Degree 3 A dia 1, B dia 0, C dia 0, D dia negative 8. So nanti you dapat satu factor which is 2 kat sini. Okay, dapat satu factor. Dan macam mana nak dapat yang hujung ni? Dekat bawah tak ada masalah. Dekat bawah kita buat factorization macam tadi lah. Tapi dekat atas ni dia ada satu ni. Macam mana nak dapat ni? Macam mana nak dapat tu? Dalam kuliah awak chapter 6 tu dah belajar ni. Macam mana nak dapat ni? Macam mana nak dapat ni? Fakih. Macam mana nak dapat x2 tambah 2x tambah 4 ni? Ke tak nampak saya pusingkan lagi lah. Guna rumus kau share. Guna rumus? Okay, before that. Jangan awak tengok benda ni. Saya kena delete benda ni. Okay, sebelum tu, saya tak nak awak tengok benda ni. Sebab nanti awak akan hafal benda ni. Okay. Okay, mula-mula kita undur sikit. Okay. Sekarang ni, yang bawah kalau kita factorize dapat macam ni. Okay, bawah tak ada masalah. Yang dekat atas ni, okay, macam mana dapat x tolak 2 ni? Macam mana dapat x tolak 2? Kita pakai Calculator. Macam mana nak pakai calculator? Awak masukkan nilai A, B, C dan D, betul tak? Betul? Betul. Sudah dah. Okay, sibuk. Calculator saya keluarkan. Okay, tapi calculator ni calculator klasik sikit lah. Okay, kita akan tekan equation degree 3 sekarang. Okay, degree 3. So, A awak adalah 1, B awak adalah B awak kosong. C awak pun kosong. D awak adalah negative 8. So, besar sikit skrin tu. Saya ulang. Okay, A, 1. Okay, dah ada kat sini. Lepas tu B, kosong. Kan, B dia kosong. Tak ada B pun. Sini, tak ada. X kuasa 2 tak ada. So, B kosong. C kosong juga. Tak ada X punya term. Dan D dia adalah negative 8. Negative 8. So, sampai dengan. Ta-da! 2. Jadi, satu faktor ni kita dah dapat dah. 2. Maknanya x sama dengan 2. Tapi dia tapi dekat sini yang ditunjuk ni, ini bukan faktor dia, ini complex number i, ada i tu. Dapat tak i kat situ. Okey. X2 complex number, x3 pun complex number sebab dia ada i. So kita tak terima dia bukan real. So dekat sini, okay, daripada x kuasa 3 tolak 8. Okey, daripada x kuasa 3 tolak 8 tu yang ni kita boleh factorize dia kepada x tolak 2. And then macam mana nak tahu yang selebihnya ni? Yang dalam kurungan yang next ni. Anyone? Sebab dia mesti ada paling banyak dia mesti ada 3 lah. 3 roots dia, factor dia. Sekarang kita dah dapat 1. So macam mana kita nak cari yang selebihnya tu? Sir. Yep. Pakai long division. Asal lambat sangat tu, balas tu. Pakai long division. Sebab tu long division ni penting-penting. Orang Sabah bilang panting. Panting sangat ni. Long division. Jadi kita kena bahagikan dengan x tolak 2. Yang asal bahagi dengan x tolak 2. Nanti you dapatlah kat atas tu. Tapi saya buat kat sini lah untuk membuktikan dia. So long division, ingat baliklah. Kita nak eliminate x kuasa 3. Kita kena darabkan dengan x kuasa 2. Sebab nanti dia akan jadi x kuasa 3 balik. So kat bawah ni akan jadi x kuasa 3 tolak dengan x kuasa 2 darab dengan negative 2. So negative 2 x kuasa 2. Long division walaupun dia dalam kuliah. Tapi macam sekarang ni lah. Awak kena tahu juga. Sebab dia boleh masuk dalam PSPM. Dia ada tajuk yang berkait dengan kuliah. So benda-benda ni dia berkait.
Okay, kita darabkan. So kita tengok minus, kita subtract lah. So ni hilang. So yang ni negative 8 tolak negative 2. So dia akan jadi 2x square minus 8. So kita punya hasil long division tadi tu adalah apa? Habis. Belum habis lagi. Okay. Ada lagi. So kita nak eliminate 2x square. So kat sini kita mesti darab dengan 2x. So dekat belakang ni tambah 2x. 2x darab balik. Dapat balik 2x square tolak dengan 4x. So baru kita tolakkan. And then tak ada dah kat situ. So 4x minus 8. And finally, kita nak eliminate 4x. Kita darabkan dengan 4. Okay. So kat belakang ni saya tulis plus 4. So 4 darab dengan x jadi positive 4x. 4 darab dengan negative 2. So dia jadi negative 8. So akhirnya dia tak ada dah remainder. Dan itulah sepatutnya. Dia tak boleh ada remainder sebab kita nak cari factor kan. Kalau factor, factor kita tak boleh ada remainder lah. Kalau bukan factor, dia akan ada remainder. So tajuk chapter 6 kuliah awak lah. Okay. Jadi di sini, bila kita long division, kita dapat benda ni. So benda ni lah yang dalam kuliah awak tu dipanggil sebagai quotient. So x kuasa 3 tolak 8. Ni kita revision sikit lah untuk kuliah punya topik seronok ni kalau kita ingat balik. Apa benda ni? Salah. X kuasa 3 tolak 8 sama dengan x tolak 2, which is this one over here. Okay. And the next one adalah, ada sikit yang benda ni biru tu. So yang tak dalam kurungan ni gitu. Okay, dari atas tu dia akan jadi benda ni lah. Benda ni lah ni. And then kita boleh tengok apa yang boleh dimusnahkan. Musnah segalanya kan. Lagu Zainal Abidin. Okay, x tolak 2 hapus. So you just left with limit of x approaching 2 x square plus 2 x plus 4 divided by x plus 2. So makin simple lah. Okay, and then kita nak buat apa pula lepas tu? Kita try? Ganti. Okay, try ganti. Kalau kita try ganti, kalau jelas, yang jelas sekali dia takkan ada masalah lah sebab 2 masuk kat bawah ni dia takkan jadi kosong. So kita gantilah sepuas hati. So 2 kuasa 2 tambah dengan 2 darab dengan 2 tambah dengan 4 divided by 2 plus 2 which is 4. For the denominator and for the numerator it is going to be 4 plus 4 plus 4. So 12 divided by 4, which gives you 3. Okay? Okay. Boleh tak ni? Boleh, sir. Okay, next. Okay, jadi untuk... Tak ada lagi jadi. Sekejap, kita nak sambung dulu. Okay, bagaimana pula kalau... Bagaimana pula kalau soalan begini? Seperti biasa, dalam kepala kita... Kalau soalan berkaitan dengan limit dalam kepala kita, mesti substitute dulu. So kalau kita substitute dalam kepala kita, 2 tolak 2, kat atas kat bawah tu, 2 tambah 2, set tolak 2. So nanti you akan dapat 0 per 0. So bila you ganti dalam kepala kita tu, kita dapat 0 per 0. So kita kena modify lah. Okay? Cuma dalam kes kita, dalam soalan ni ada set, jadi kita ingat balik. Kalau kita nak modify dia, kita kena darab dia punya kon. Dia punya kon. Conjugate. Okay? Jadi apa-apa soalan berkaitan dengan set, macam yang complex number hari tu pun, kita nak simplify set, kita memang darab dengan conjugate dia lah. Okay. Jadi kat bawah sedang nak settle, kat atas ni hati-hati. Tapi tak payah expand. Okay, tak payah expand. Kalau kita buat secara slow-slow, kita biarkan dulu. Okay, that is for the numerator and for the denominator. Ini pun benda yang biasa lah. So kat bawah ni akan jadi apa? Kat bawah akan jadi apa? Kat bawah jadi apa? Kita pakai macam ni je. So, kat bawah akan jadi apa? Aisyah Sofia. Aisyah Sofia. Yes, sir. Kat bawah akan jadi apa? Berjasa. Berjasa? Tak dengar? X tambah 2. Okay, X tambah 2. Lagi. Tolak. Tolak dengan. Negatif 2 kuasa 2. Negatif 2 kuasa. Tolak dengan negatif 2 kuasa 2. So, dia akan jadi apa kat belakang tu? 4. Okay, saya pun tulis macam tu. Okay, cuba kita tengok lagi. Cuba simplify keadaan dia. So, X tolak 2. Yang atas tu kekal lah. Oh, panjangnya. Tambah dengan 2. Okay, kat bawah tu. Dia akan jadi X tolak 2. Okay, akan ada satu keajaiban di situ. Di manakah keajaibannya? Keajaibannya apabila X tolak 2. You nampak X tolak 2 kat atas pun ada, kat bawah pun ada. So kita boleh hapuskan.
okay, dengan kuasa yang ada lah, so dia akan jadi. And then bila kita hapuskan, kita dah boleh terus substitute lah x tu. So dia akan jadi cert 2 tambah 2 and plus 2 which is 4. Betul ke? 4? Okay lah, okay. Okay, siapa rasa okay, tekan hands up. Okay, alhamdulillah, okay. Okay, jadi di sini apa yang di sininya? Okay, di sini kita boleh conclude kan. Jadi sebenarnya kita dah cover banyak jugalah sebenarnya di sini. Okay, jadi untuk notes, saya besarkan di sini. Okay, notes. Okay, kalau ni kesimpulan lah. Okay, kalau limit x approaches apa-apa nilai, saya katakan dia a of a function fx. Okay, maksudnya kalau you gantikan, you dapat nilai lah, substitution eh. You dapat C ke, ataupun you dapat infinity ke, ataupun you dapat apa-apa nilai lah. C tu constant lah. So, maksudnya you proceed dengan substitution. So, no need to modify. Ataupun no need to do modification. Sama je lah maksudnya. No need to modify. Okay. Then, situasi yang kita deal sekarang ni, kalau lah awak ganti, masukkan nilai apa-apa constant ke dalam function tu, you dapat dalam bentuk 0 over 0. Kat sini, need to modify. Need to modify. Okay. Need to modify. Maksud dia kat sini, ada dua lagi caranya. Apa cara pertama tadi? Siapa ingat? Sama ada kita. Kalau yang tak ada set-set tu, yang ada quadratic tu, kita boleh factorize. So, modification kita tu boleh juga jadi factorization. Ataupun, kita akan darabkan dengan conjugate. Multiply atau multiply conjugate. Saya buat rekah lah. Semua ada dalam note eh. Okay. Yang pertama tadi, yang ni saya kata no need to modify ni, tak perlu modify apa-apa. Maksudnya kat sini kita just substitute sahaja. Substitute sahaja atau substitute directly. Directly. Gitu. Okay, boleh faham tak notes ni? Siapa boleh. Ini? Boleh, sir. Boleh. Alhamdulillah, okay. Okay, dan kita teruskan dengan example 7. Sama jugalah kalau you tengok dalam ni. Jangan terus fikir nak conjugate dulu. Bukan eh. Bila you dapat soalan limit, you try masukkan dengan nilai tu. So, kalau x kosong, masukkan x kosong. Kita tengok apa kejadian dia. Dan kalau kita duduk fikir nak modify terus, kita rugi masa juga sebenarnya. So, kita fikirkan dulu. Boleh tak dia masukkan dalam kes kita ni? Dia jadi kosong apa? Kosong. So, need modification. Need modification. Okay, dan bila awak darab conjugate, dia akan jadi limit. Okay, bila darab conjugate, jangan expand eh. Jangan di-expand. Kecuali yang ini je lah. Yang ini ni awak guna property asas pun boleh. Yang bawah ni jangan expand. Jangan x darab masuk eh. So, dekat atas ni jadi apa? Tapi yang dekat atas ni akan jadi apa kalau darabkan? Rabihah. Satu. Satu kosong satu lah. Satu tolak x tambah satu. Tolak x tambah satu. Okey, macam ni ke? Orang-orang lain setuju ke? Harif Irfan setuju ke macam ni yang atas tu? Kalau siapa setuju memang salah. Tak boleh. Siapa yang dapat jumpa di mana kesilapan dia? Di mana kesilapan dia? Tak ada kurungan. Tak ada kurungan. Hati-hati di jalan raya. Tak ada kurungan. Maksudnya kalau dalam atas jalan raya tu tak ada helmet lah. Dah hati-hati eh. Jadi kalau kita buka helmet, bukan helmet. Kalau kita buka kurungan tu dia akan jadi tolak. X tolak satu lah. Tu kena hati-hati. Rabihah eh. Okay, yang kat bawah kita tak payah expand. Kita kekalkan X darab dengan kurungan. Satu tambah set X plus one. Kekalkan sahaja. Okay, dan simplify kalau dapat. Limit x approaches 0. Okay, dekat sini saya sebut tadi dah. 1 tolak 1 dah tak ada dah. So, tinggal negatif x saja. Okay, kat atas. Okay, kat bawah sama x 1 tambah set x plus 1. Okay, dekat sini apa yang magicnya? Apa yang magicnya? X ada dekat bawah dan x ada dekat atas. So, zap, zup, hilap. Then, kita sambung sini. So, limit x approaches 0, so negative 1 atas per dengan 1 plus x plus 1. Kan timbulah, so nanti 1.
Boleh, sir. Boleh. Ah, aku kelahau eh. Kalau kelahau okey je. Tapi kalau kuih yang celebur. Okey, tengok nombor 8. Okey, nombor 8 ni dah ada dalam solution dia. So, kita just go through secara sekejap je lah. Okay, dia bagi fx adalah set x. So, dia suruh cari limit benda dah ni. So, awak punya function x tu, function f awak tu ada dah. So, ni dah ada. So, you ganti je lah set x dalam ni. Lepas tu, yang ni you create sendirilah x plus h. So, dekat dalam set tu x plus h. Ganti masuk kat dalam ni. So, dia akan jadi macam ni. Okay, tu yang sebelah atas lah. Okay, sebelah bawah h lah, tak ada masalah tu. H. Okay, bila sampai tahap ni, kita pun tengok. Kalau hash ganti dengan kosong, so nanti bila you try guess punya apa jawapan tu dia akan jadi kosong per kosong. So we need to modify with something yang kita dah tahu sebelum ni, darab dengan conjugate. So kita darab conjugate, teruskan, kita dapat nanti sesuatu yang ini kat atas dia. So x tolak x hilang, so tinggal hash je. Tapi hash pun hilang sebab kat bawah ada hash juga. So last lah, kat atas tu tinggal satu je lah. Okay, kat bawah tu benda lah yang ni lah, yang kita tak expand tu. Okay, hash dah hilang dah. Okay, so gantikan hash dengan kosong. So bila ganti H dengan kosong, dia dapat macam ni. So inilah jawapan dia. Hati-hati sangat dengan soalan. Sebab dalam soalan ni H approaches 0, bukan X. Ha, jangan silap ganti pula. Dia kata H, jadi kita ganti H lah. Kalau dia sebut X, kita ganti X lah. Ha, nampak kat sini. Dia kata don't expand. Jadi saya kena selalu ingatkan. Saya nak tambah sikit. Don't dare to expand. Ha. Jangan berani expand. Okay. Okay, dah habis dah untuk apa ni, untuk conjugate tu. Okay, kita boleh tak tengok soalan tutup PDR sekejap? Okay, cuba tengok soalan tutup PDR, soalan yang pertama. Ha, cuba masing-masing buka tutup PDR, tengok soalan pertama. Ha, cuba buat nombor 1A dan 1B. Nanti saya panggil siapa-siapalah, dua orang untuk share jawapan pula, share working. Tengok sini je lah, okay jawapan Iman ni kita tengok. Okay, mula-mula kita dah sedar diri bahawasanya kalau ganti kosong, kita akan dapat kosong per kosong. So kita kena modify lah, so kita factorize dia. So keluarkan X kat atas satu, keluarkan X kat bawah satu. So hilang, boleh potong, so tinggal lah. Dah tolong dah. Okey, betul tak dia buat ni? Dari segi step tak ada masalah. Cuma dari segi pengiraan tu, kat mana dia tak kena? Siapa tu? Kat mana tak kena? Ah, kat mana tak kena? Mana? Siapa tadi? Kat mana yang tidak kena di sini ni? Step ni, baris ni, ada sesuatu yang tak kena. Hello. Dah silap tu. Ah, tak bawah. Ah, tak bawah. Tak ada. Ini tak ada ni, bagi tak ada. Okey. Yang ini kita masukkan nilai x tu kosong. Okay, tapi kalau awak still tulis limit, memang salah jawapan. Kena tak payah tulis. Bila kita start ganti dengan nilai x tu apa-apa, jangan tulis perkataan limit. Boleh Iman? Jangan tulis perkataan limit ni. So dia masuk dah kosong, so dia akan jadi M tambah kosong sama dengan, yang ni kita bawa ke sana jadi 12. So M adalah positif 12. M sama dengan 12. Okay, tak ada masalah. Yang kedua, Bella. Okay, dari atas sikit dia darab dengan conjugate. Okay, untuk working, sebab dia dalam PSPM ada kemungkinan, bukan ada kemungkinan, kalau awak tak tulis limit kat depan ni, sebab sekarang ni kita hanya nak simplify, so limit tu mesti ada. Kalau tak tulis, dia akan tolak satu. Maksudnya kerja kurang sempurna, dia panggil KKS. Kerja kurang sempurna dalam PSPM tu. Okay, kalau awak tak tulis, sebab dia ada ni limit. Tulis limit apa lagi, x approaches apa, zero ke apa. Kena tulis. Lepas tu, okay, kita tengok step dia. Salah ni. Okay, ini sepatutnya apa? Tolok, sir.
ni sepatutnya tolak, bukan tambah. Okey, tolak. Okey, ditolak. Lepas tu limit tak ada lagi kat sini. Nah, kita buat panjang-panjang tapi takut sia-sia je buat sebab tak complete. Okey. Jadi ini tolak. Okey, dekat bawah kita jangan expand. Okey, dah betul. Okey, kat atas. Jadi 3 tolak dengan X. Okey, 3 tolak dengan X. Kalau square tu hilang hasil dia tu. Jadi 3 tolak X. Tolak dengan 3. Yes. So, 3 kat atas. 3 tolak dengan 3 dah hilang. So, tinggal negatif X. Oh, awak terus potong eh. Ah, jangan terus macam ni. Eh, ya, ni banyak skip ni. Ni kena tulis. 3 tolak 3 dah okey dah. Negatif X kena tulis dulu. Negatif X dengan X. Ah, sepatutnya awak kena tulis negatif X. Kat bawah ni X. Ah, baru potong. Effort awak memotong tu. Effort memotong tu penting. Ah, kat sini tak ada. Tiba-tiba daripada sini dapat negatif 1. Lepas tu hilang. Macam ada tu. Ah, effort memotong tu menandakan awak dah modified. Ah, gitu. Jadi kena ada. So, bila kita potong, so barulah tinggal negatif 1. So, ini dah skip step. Ada satu lagi kat sini ni. Step dia ni. Okay. And then kita, oh, lepas tu bila awak simplify semua ni, limit tetap kena ada. Limit kat depan ni. Limit kat depan. Limit kataan LIM tu. Limit X approaches 0. Bila kita substitute, okay, bila kita substitute, ah, kat sini barulah start kita tak boleh tulis dah limit. Tak lagi dibenarkan tulis sebab kita dah substitute. Boleh Faris Rahimi? Boleh. Okay. Jadi, bila dah substitute, dia tak ada dah limit. Bila tak ada sampai ke hujung, dia tak ada limit. So, jawapan awak ni, negatif 1 per dengan 2 set 3. Yes. Okay, jawapan dia betul lah. Okay, setakat ni ada masalah. Tak ada masalah. Tak ada, sir. Okay, alhamdulillah. Kena sebut tu. Belum ada masalah. Okay. Kita kembali kepada dunia kita di note. Tengok sini lah sekejap. Okay. Jadi ini intro kepada one-sided limit eh. Tapi sebenarnya benda tu sebenarnya sama je. Kalau sebelum ni kita ada two-sided limit. Two-sided limit maksudnya ni lah, macam ni lah. Contoh kita buat dah sebelum ni. Kalau function kita sekarang ni, yang ni lah function dia tapi benda yang sama lah. So kalau kita tandakan dekat tiga sini, so limit of f of x as x approaches 3 from the right, 3 plus 3 from the right, maka kita akan dapat nilai dia 6. Yang example sebelum ni eh. Ha, 6. Kalau 3 from the left pun you akan dapat 6. So maksudnya dekat situ dia adalah two-sided. Daripada kiri dan daripada daripada kiri dan daripada kanan. Kalau one-sided macam mana? Okay, one-sided kat bawah ni. Okay, contohnya dia nak tengok x approaches 1 contohnya. 1. Okay. Yang ni eh. Okay, limit of f of x this function ni. Kalau x approaches 1 from the right. 1 from the right maksudnya daripada kanan ke kiri. Ha, daripada kanan sampai ke 1 tu. Jadi nilai dia tu akan jadi kosong. Okay, kosong. Tetapi sebab dia, sebab dia punya graf dia sampai sini je. Tapi kalau soalan minta from 1 to the left, 1 to the left tak ada pun function apa-apa. From the left tak ada. Bukan to the left, sorry. 1 from the left tak ada function apa-apa. So limit dia does not exist. Satu je maksudnya one sided. One sided maksudnya sebelah je. Ha, sebelah pihak je ada limit tu. Sebelah lagi tak ada. Does not exist. Ha, eh, tu je. Tak ada apa-apa pun kat sini. Saya nak skip kat situ lah. Tak ada apa-apa lah. Okay. Jadi yang saya sebut sebelum ni, inilah dia punya kesimpulan dia lah. So, kalau kita nak buktikan limit to exist, dia mesti two-sided. Maksudnya, from the left dengan from the right, mesti nilai dia sama, baru kita boleh kata dia exist. Ha, kalau nilai dia tak sama, dia tak exist. So, sini adalah conclusion dia lah. Kita dah bincang dekat minggu lepas ni. Okay. Ha, jadi, untuk awak punya homework, jangan sebut homework. Awak punya hadiah adalah example 1. Okay, example 1 dah ada. Example 2 eh. Cuba dapatkan. Oh, ni pun kena isi lah. Yang ni pun ada lagi part ni. So, example 1 tu kena lengkapkan lah. Yang B, yang A dia nak explain. Okay, example 1, yang B dan example 2. Okay, lepas tu cuba selesaikan tutorial tambahan soalan nombor 3. Okay, jadi example 1, example 2, lepas tu nombor 3 dekat tutorial tambahan ni. Okay, kita start kat situ. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.